Hello, hi. Hari ni saya nak goreng Chinese style ya. Saya ambil gobis Chinese, saya ambil dalam satu bunga sahaja ya, kecil. Dah siap cuci dengan air garam ya. Dah siap cuci dengan, saya dah bersih dalam cuka pun sekali ya. Okay, saya ambil cendawan butang ya. Saya ambil cendawan butang dalam 10 ataupun 11 biji ya. Dah siap potong dengan macam ni. Panjang-panjang pun boleh ataupun ikut cita rasa masing-masing ya. Telur 2 biji. Udang kering kena rendam dalam air panas selama 10 minit ya. Saya ambil dalam 2 sudu besar ya. Udang kering. Yang ni sos ikan saya ambil secukup ya. 2 sudu besar ataupun boleh kurangkan ya. Saya ambil secukup sahaja. Minyak bijan 2 sudu besar. Sos tiram 2 sudu besar. Halia kena potong bulat-bulat ataupun kena serong pun boleh ya. Ambil 1 inci sahaja ya. Bawang putih saya ambil dalam 7 ataupun 6 ulas. Ketuk lepas tu kita potong. Cabai merah saya ambil 2 batang saja. Kena potong serong ataupun bulat terpulang pada masing-masing ya. Sekarang saya nak tunjuk cara-cara nak tumis. Okey, sekarang kuali saya dah panas ya. Saya tuangkan minyak sikit dulu. Sebab saya nak gorengkan bawang putih ya. Tunggu dia nak masak dulu ya. Okey, sekarang dah cukup ya. Dah betul-betul dah masak. Kita tuliskan dari minyak ya. Masuk pada plate lain. Lepas tu kita nak masukkan udang ya. Okey, sekarang bagi udang ni nak masak. Lepas dah masak kita kena tus daripada minyak ya. Okey, sekarang dah cukup ya. Dia tak boleh masak sangat, garing sangat ya. Dah masak cukup ya. Sekarang saya tutup daripada minyak ya. Okey, sekarang saya masukkan halia ya. Bagi halia ni masak dalam minyak dulu. Bagi dia betul-betul nak masak ya. Bagi dalam seminit cukup. Okey, sekarang saya ketepikan halia. Lepas tu masukkan telur ya. Bagi telur ni masak betul-betul ya. Okey, sekarang saya nak masukkan cendawan ya. Bagi cendawan ini masak dalam 2 ataupun 3 minit ya. Bagi cendawan ini nak masak. Okey, sekarang tiram ni nak masuk dalam air, nak bancuh dalam air ya. Gunakan air biasa saja. Okey, sekarang dah siap bancuh dalam air ya. Lepas ni saya nak tuang pada bancuhan ni dalam ingredient yang kita tadi buat ya. Tumisan. Bagi dia kejap saja tergaul. Lepas tu kita nak masukkan sayur. Okey, lepas tu kita kacau dia sebati ya. Sayur ni tak boleh masak sangat ya. Nanti tak sedap. Dia kena separuh masak ya. Okey, sekarang saya masukkan sos ikan ya. Kita masuk 2 sudu besar ataupun 1.5 sudu cukup ya. Yang ni tak boleh masuk garam ya. Sos ikan tu memang dah ada garam. Sebab tu memang tak boleh masukkan garam. Atas ni saya nak masukkan minyak bijan ya. Paling penting ya. Ambil dalam 2 sudu besar cukup. Okey, sekarang saya nak masukkan cabai merah gaul ya. Lepas dah gaul ni saya nak masukkan yang tadi kita goreng ya. Bawang putih dengan udang kering ya. Okey, masuk sekali. Lepas tu kita kena gaul, tunggu dalam seminit kita boleh tutupkan api ya. Okey, sekarang dah siap masak ya. Memang dah cukup ya. Sekarang tengok ya, sayur ni tak boleh masak sangat, dah separuh masak cukup, kita tutupkan api. Okey, sekarang dah siap ya. Sayur goreng Chinese style ini memang sedap ya. Gobis panjang dengan cendawan ya. Okey, memang cukup sedap. Boleh cuba dekat rumah ya. Memang cukup simple ya. Boleh cuba dekat rumah. Selamat bercuba.